Kolej Kedah di Sik Kedah merupakan kolej awam di bawah agensi Lembaga Kemajuan Wilayah Kedah, Kedah, yang menawarkan latihan kemahiran yang berteraskan Persijilan Kemahiran Malaysia SKM dan juga Persijilan dari Suruhanjaya Tenaga ST. Dan dalam misi menyediakan tenaga kerja mahir yang kompeten seiring aspirasi pembangunan negara, Kolej Kedah menjalin kerjasama dengan pelbagai agensi serta jabatan kerajaan dan swasta. Terbaru, Kolej Kedah bakal menjalin kerjasama strategik dengan Akademi Binaan Malaysia ABM Wilayah Utara di Sintok. Kerjasama strategik itu bertujuan saling membantu dan menyokong antara satu sama lain yang memberi keuntungan kepada kedua-dua belah pihak. Antaranya memberi latihan kemahiran pekerja binaan dengan kompetensi yang sesuai mengikut piawaian pihak industri kepada pelatih Kolej Kedah yang terdiri golongan B40 masyarakat luar bandar. Selain itu, mengukuhkan struktur institusi dengan perundangan khidmat nasihat teknikal dan kemahiran dalam peningkatan kualiti dan kecekapan tenaga pengajar Kolej Kedah. Kedua-dua pihak juga bakal membentuk kerjasama dalam program-program yang memberi keberkesanan dalam pembangunan sumber manusia bagi industri pembinaan negara. Ia termasuk perkongsian sumber dan kemudahan infrastruktur. Dan pastinya mengiktiraf Kolej Kedah sebagai pusat penilaian kompetensi bertauliah. Kolej Kedah dan ABM Wilayah Utara kini di peringkat akhir untuk memuktamadkan kerjasama berkenaan. Saya melihat kerjasama antara kolej-kolej antara Kolej Kedah dengan agensi yang di luar termasuk agensi kerajaan seperti ABM adalah penting untuk kita menaikkan taraf, meningkatkan pengetahuan dan kemahiran pelatih-pelatih Kedah yang berada di Kolej Kedah di SIK. Dan kita semua sedang maklum banyak kursus-kursus yang dilaksanakan di situ. Kolej Kedah mula beroperasi pada Mac 1989 dengan nama Pusat Latihan Kedah atau Pustika. Ia dijenamakan semula sebagai Kolej Kedah pada tahun 2012. Kolej Kedah melaksanakan program Sijil Kemahiran Malaysia dengan menawarkan pelbagai bidang kemahiran antaranya teknologi kimpalan, teknologi elektrik, teknologi motosikal, teknologi makanan, teknologi fabrik lelaki dan wanita. Selain itu, teknologi automotif dan diploma kemahiran Malaysia dalam bidang kemahiran teknologi penyejuk bekuan dan penyaman udara turut ditawarkan. Program-program ini juga telah ditauliahkan oleh Jabatan Pembangunan Kemahiran di bawah Kementerian Sumber Manusia. Supaya pelatih Kedah ini bila dia keluar, dia punya keboleh mampuan untuk mendapat pekerjaan itu tinggi. Dan sekarang ini pun memang pelatih-pelatih Kedah yang membuat diploma ataupun CJ di Kedah senang dapat kerja. Senang sebut perkataan senang dapat kerja lah. Dia lebih daripada 90% dekatlah ni. Dan kita kalau boleh kita nak capai sampai 100%. Bila keluar dari Kedah aja senang dapat kerja. Bukan takat dia pergi cari kerja dan kerja tu cari dia. Yang tu kita nak. Permohonan kemasukan ke Kolej Kedah bagi sesi Januari 2021 telah dibuka bermula 3 Oktober lalu sehingga 30 November ini. Maklumat lanjut berkaitan permohonan kemasukan ke Kolej Kedah boleh melayari laman sesawang www.kolejkedah.edu.my atau hubungi talian yang tertera.